Awal lagi bos ada. Customer tengah banyak ni. Mana member ni? Oh, bertidur lah. Oh, sedap lah bertidur. Hehehe. Bos, bos, bos. Ni bos, ni bos. Sorry bos, sorry bos. Tahu takut. Pekerja korang suka tidur, dapatkan combat water gun daripada Gadget 3 Siblings. Pistol air yang padu gila. Nak mampus.